Terengganu FC berminat bawa kembali Safawi Rashid. Pengendali Terengganu FC, Tomislav Steenbrugner menyatakan minat untuk membawa kembali pemain sayap kebangsaan, Safawi Rashid ke Terengganu. Terengganu FC mengalami kekalahan besar semalam menentang Terengganu FC dengan keputusan 5-1 di laman lawan. Beliau juga merupakan individu yang mengetengahkan bakat Safawi ketika bersama pasukan T-Team sebelum Safawi disunting oleh Johor Darul Takzim. Sudah tentu dengan kehadiran Safawi ke Terengganu bakal memberi nilai tambah kepada pasukan yang kini bergelut memberi saingan dalam Liga Super. Terengganu kini berada pada kedudukan ke-6 dengan 13 mata selepas 9 perlawanan Liga Super 2023. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.